Okay, hai. Hari ni kita nak basuh rantai. Antara benda kita perlukan adalah ni. Ni dalam ni dah isi diesel dalam RM2. Lepas tu aku letak sedikit sabun lah untuk lebih ni. Dan juga brush. Okay, brush aku beli DIY lah. Okay, apa yang kita kena buat adalah sembur je. Sembur dia bertindak dulu. Tu pusing sampailah keseluruhan rantai mengenai sampai kena sembur rantai lah keliling tu. Lepas tu sekejap lagi baru kita brush. Okay, sembur dulu. Okay, lepas kita sembur ni kita biar kejap dalam 5 minit untuk dia bertindak sikit-sikit ni. Okay, selepas 5 minit nampak beza dia. Tu. Terus keluar tau. Lepas ni tak payahlah nak sentar teruk-teruk sangat. Sproket dah bersih, lepas ni kita sentar rantai lah. Rantai pun dah teruk dah naik sikit-sikit ni. Okay, untuk kita sentar. Sentar tak teruk-teruk. Kita akan keluar. Lepas tu nanti kita bilas lagi dengan diesel. Ni sekali aku tak boleh tengok. Hasil dia memudahkan diesel dia. Nampak beza tu. Rantai dah balik kilat macam baru ni sebelum hitam. Pakai diesel geng, tak payah beli mahal-mahal. Oi, lenguh Okay, tengok sproket pun dah tahu. Dah bersih ni. Okay tu. Much better lah. Kan? Okay. Thank you. Okay, inilah rupa rantai yang dah siap kita bilas dengan air. Sebelum ni memang hitam berkerak semua ada lah. Dan dengan kita hanya modalkan minyak diesel dan sedikit sabun dan botol spray, tu dah cukup untuk cara malas daripada kita nak buka rantai ni. So kita spray dekat rantai tu, biar kejap gosok. Kita gosok, lepas tu biar kejap kita spray lagi dan bilas. Itulah simple je lah. Simple. Ni modalnya minyak diesel je lah. Diesel. Okay, right. Thank you. Selamat berjumpa